Assalamualaikum. What's up? What's up? What's up? Rock never die. Nama semua, nama, nama. Jangan pelik, nama saya Ibtisham. Ibtisham? Binti? Saya binti kot. Bang. Binti tak ya binti kot. Okay, nanti. Kini banyak tukang PHP, tengah punya jomblo. Jagong rayu baru kenal minta foto. Saya ada satu magic nak buat. Buat. Okay, tangan saya kosong betul. Pak, tiba-tiba ada cawan. Wah, kosong balik. Okay. Kosong balik. Haa. Kosong balik. Tiba-tiba river. Nampak? Nampak? Okay, tengok ya. Saya buat magic ya. Okay, sampai. Burung terbang kan? Burung terbang. Lepas tu kan? Dia lalu sini tau. Lalu sini. Okay. I'm sleep but a psycho. A little bit psycho. And I just screaming. I'm on my Sekejap, saya nak cakap bini saya, saya nak tidur dalam bilik lagi. Sorry. Saya nak bagi satu teka-teki. Okay. Kain kapan warna apa? Putih. Gula warna apa? Putih. Okay, ni kalau apa? Putih. Okay, gitar saya kalau apa? Putih. Lembu minum apa? Susu. Lembu minum susu tu kau kakak. Lembu minum air. Bukan susu. Yeah, satu kosong. Nice. Okay, saya nak bagi ni juga lah. Tapi pick up line boleh? Saya dah. Bila saya pick up, Boleh, bagi. Sila, kan. Okay. So, selalu orang panggil nama saya Shah. Nak tahu kenapa panggil Shah? Kenapa? Sebab Shah yang awak. Okay, saya ada satu cerita ni nak beritahu, teki-teki. Okay. Kalau orang putih datang Malaysia, kan? Dia pergi kat Kelantan. Dia panggil Kelantan apa? Kelantan. Lepas tu dia pergi Johor, dia panggil apa? Johor. Lepas tu dia pergi Kuala Lumpur, dia kata apa? Kuala Lumpur. Lepas tu dia pergi Penang, dia kata apa? Penang. Lepas tu dia nak makan nasi goreng, dia panggil kata apa? Nasi goreng. Lepas tu dia nak makan pisang, dia panggil apa? You serious? Pisang. Hello, Mak Saleh panggil pisang banana. Dua kosong. Sekejap, tengok idea. Pusing belakang, ni magic lagi power. Pusing belakang. Okay. Pandang belakang, okay. Stand by, kira 1, 2, 3, cepat. 1, 2, 3. Betul magic guys. Uish, muka je nampak ni. Daripada mana ni? Abang dekat mana tu? Ini di Sabah. Di Sabah? Ni dekat rumah ke apa? Ya di bawah rumah, bawah kolong. Iya ke bawah rumah tu? Iya, bawah rumah, nak. Kalau abang dekat bawah rumah, tapi kenapa abang masih di hati saya? Sayang kamu ada di mana? Hari ini tak ada kabar. Bapakmu. Bang, tapi nak kena di hati bang, pasal abang lelaki. Bang sama batang kan? Lawan jago. Melawan juga batangnya, Jo. Kita tetap melawan begini. Okey, bang. Mantap, bang. Baik. Kejar lah batang-batang. Sedap memang apa tu? Wait. Makan apa tu? Kenapa tu? Hai. Hah?
Hai. Hai. Kau kenapa lah? Okay, bye-bye. Saya excited sangat ni.